Awak menangis ke? Ines, apa dah jadi ni? You know that you can tell me everything, every single thing about your past, your present, your future. I can be a very good listener. And somehow, takkanlah you tak boleh maafkan orang yang dah meninggal. I'm very sure that I'm gonna die without you. I promise to that I will never betray you. Belajar kat sana macam mana? Okey. Okey. Tapi busy sikit. Lepas tu Sam ni Inas banyak paper sebab tambah kredit awal. So, lepas ni kena belajar rajin. Boleh minta kerja elok sikit. Inas, kat sana boleh lelaki ni sensen tak? Dah dapat O dah? Syakak ni. Apa cakap sepower-power pula? Biarlah Inas habis belajar dulu, kan? Alah, Kak Nisu. Kau pun masih bercinta dengan Arwah, kan masih belajar juga, kan? Su lain, Kak. Ma, Inas ingat nak bincang sikitlah. Apa dia? Kahwin. No. Okay, let's try this. Ma. Actually, ada orang propose I. Oh, tak kena juga. Okay. Last, okay. Ma. I ada boyfriend nama dia Arif. Kan dia ajak I kahwin. Never thought that. Minas. Hai. Waalaikumsalam. Hai dia, kita dalam sana. You ni kalau tak kacau ai memang tak boleh kan? Azinilah. Hai. Hai. Sihat. Sihat. You sihat. Sihat alhamdulillah. Bila balik? Semalam saya balik. Sampai. You baru balik ke? Lama tak jumpa kan? Yalah, orang tu sombong. Mana ada. Ni, apa cerita sampai balik kampung? You memang suka sibuk orang eh? Nak minta tolong sikit boleh? Go to toilet. Jom. Tak habis. Bisa, saya tahan dia tadi ni. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Nak tempat tanya sikit boleh? Boleh.
Nak pergi ke kampung Bukit Camang kat mana? Kampung Bukit Camang. Awak terus je jalan ni. Jalan ni? Ah, jalan ni lepas tu simpang tau ambil kanan. Oh, kanan. Oh, dekat ni jelah. Ah, depan ni je. Okey, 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 okey. Terima kasih eh. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dah. Dah dah. Awak dah berhenti dulu tak berubah-ubah. Eh, saya punya silap. Jap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ayu. Bila sampai? Pagi tadi sampai. Inas pun dah balik kan? Haa, semalam dia sampai. Apa ni? Ada kuih lebih. Kamu ni buat susah-susah je. Alah, saya tengah bosan. Saja je buat lebih untuk Makcik Suraya dengan Mak U. Ayu, Ayu. Sebab tu Makcik sayang kamu tahu tak? Kau nak harapkan Inas buat? Memang tak adalah. Salam. Cik siapa? Saya cari Inas. Saya ni Arif, tunang dia. Tunang? Saya Mak Inas. Setahu saya tak ada pun orang datang mengisi. Memanglah kalau ikut adat Melayu memanglah saya belum bertunang dengan dia, tapi saya dah propose Inas. So sekarang ni dia balik jumpa family dia lah. Tanya mak dia. Lepas tu barulah saya boleh hantar rombongan. Ayuh, buat apa kat sini? Inas, we need to talk. Ma. Siapa nama tadi? Arif. Ya. Makcik perlu bincang dengan Inas dulu tentang apa yang Arif sampaikan tadi. Siapa kita mama ke kita nak kahwin? Inas, masuk! Makcik, saya datang daripada jauh ni nak jumpa makcik dengan Inas. Arif, biar makcik bincang dengan Inas dulu. Makcik rasa lebih baik kalau Arif balik sebelum makcik buat apa-apa. Assalamualaikum. Jadi Inas jarang balik rumah sebab dia lah. Sebab tu tak call mama. No, I memang busy study. Inas memang sukakan dia. Inas. Inas tu muda lagi. Belajar pun belum habis. Apa pun alasan Inas, mama takkan benarkan Inas kahwin sekarang. Ma, ingat you dah berubah. Tapi you still nak kontrol I. I dah besar sekali, apa boleh I nak buat? Mama still mama Inas. Suka ataupun tak, bila mama cakap tak boleh, means tak boleh. You know what? I tak perlukan you dah dalam hidup I. I lebih rela mati dari mama macam ini. Inas. Saya rasa ini bukan masa yang sesuai. Minta maaflah kalau saya tanya kan. Awak ni siapa? Saya Kamal. Saya kawan Inas. Kawan. Saya rasa baik kita pergi tempat lain.
pergi mana ni? Cuba kita duduk elok-elok, kita bincang. Inas nak pergi mana? Nak bincang apa lagi, Mak Wah? Biarkan dia pergi, Kak. Dia rasa diri dia tu dah besar, dah banyak makan garam. Tak guna nasihatkan dia lagi. Tapak kaki dia tu dia rasa dah besar, dah boleh berdiri teguh. Sebab tu dia berani buang kita. Biarkan dia pergi. Tengok. Tengok nak bincang macam mana. Semua benda kita buat tak kena. Dah tak tahan nak bincang ni. Inas, Inas. Inas jaga diri baik-baik. Mama tu sayang Inas sangat. Nanti balik. Inas, apa awak buat ni? Inas, jangan ikutkan perasaan. Kamal, saya ucap banyak-banyak terima kasih kat you sebab banyak tolong saya selama ni, tapi saya tahu apa yang buat. Inas, lari takkan selesaikan masalah. You jaga diri. Inas, kalau awak ada apa-apa masalah, awak tahu mana nak cari saya kan? Sampai saya mati. Itu janji saya pada awak, Inas. Sebab awak lah satu-satunya bidadari dalam hidup saya, Inas. Okey. Minta maaf semua. Pihak keluarga pengantin tidak mahu diganggu. Jadi saya harap anda semua boleh berikan kerjasama ya. Encik, betul ke Arif anak Tan Sri Yunus akan dinikahkan dengan anak arwah Encik Ibrahim, businessman yang mati dibunuh oleh rakan kuasanya tu? Yang tu saya no comment ya. Minta maaf. Terima kasih. Encik. Su, kita nak masak apa ni, Su? Apa-apa je lah, Kak. Su ikut akak je. Inas ada telefon? Mak dengan anak sama je. Tegil. Anda bersama saya, Farhan, di dalam rancangan Hips TV. Dan saya membawakan anda berita yang paling sensasi. Kami berada di sini adalah untuk menyaksikan upacara pernikahan di antara seorang usahawan muda, Arif bin Tan Sri Yunus, dan juga anak kepada arwah Ibrahim, Syafinas. Relaxlah. Okay. By the way, you look so amazing today. So, you kena control sikit nervous you. Okay? Semnya Arif. Yang I jealous ni. Sebentar lagi kita akan menyaksikan upacara akad nikah. Thank you.
lama awak sampai? Awak? Sampai tidak melakangkan surat. Tapi dia dah beritahu kau kan yang dia nak kahwin? Semua ni salah Su ke? Su cuma nak dia habis belajar itu je. Lepas tu dia nak kahwin ke? Ikut dia lah. Cuma dia je lah satu-satunya nak Su ke. Sekurang-kurangnya, Su nak juga merasa menyerahkan tanggungjawab kepada suami dia. Su nak juga uruskan perkahwinan dia, Kak. Final sem, awak ada fikir nak pergi ke kat mana? Baru-baru ni kan, saya dah baca surat novel ni. Dia pasal perempuan yang lasak macam tomboy. Lepas tu, last kali dia berubah. Awak nak baca? Ada sedih. Happy lah. Dah, jom kita ke sana jom. Jom. Okay. So, itulah dia, nanti. Sebu ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Ha, kenalkan. Ini Inas, isteri saya. Jadi Puan Inas, sudahkah Puan Inas bersedia untuk menjadi isteri kepada Encik Arif? Kalau tak ready, takkanlah saya kahwin dengan dia hari ini. Tapi di manakah ibu Puan Inas, Puan Suraya? Kami tidak lihat pun kelibatnya kat sini. Saya anak yatim piatu. Okey. Macam ni, apa kata kalau kita pergi ke belakang sana, ada jamuan sikit. Kita boleh ramai-ramai pergi, ya? Kan? Ya, silakan.
Pak. Kenapa? Jangan risau. Tak ada alih tu masih tegur. Alright, alright, alright. Slowly, okay. Slowly. Okay, where's yourself? Okay. Alright. Arif, nak buat apa mana ni? Rasalah. Kalau saya beritahu, tak surprise lah kan? Lambatlah, you dah tak sabar okay. Nak tahu ni. Okeylah, okey. Okay, okay. Alright. Okay. Don't peep, okay? Okay. Tutup mata. Alright, satu, dua, tiga. Ta-da! This is our house. I like it. You, this is the best gift ever. Thank you, Sam. Thank you so much. I love you. But I have second part of surprise. Second part. Apa? Berseri-seri wajah dia. Dia kahwin dengan lelaki hari tu kan? Anak Tan Sri rupanya. Betullah. Bila manusia fikiran singkat sangat, tentu ada perasaan yang terguris kan? Mati kak. Siapa? Akak bacalah paper tu. Mana? Ha? Ni. Syafinas binti Ibrahim mengaku dia adalah anak yatim piatu. Dia telah selamat menikah. Ini salah faham ni, Su. Salah faham apanya, kak? Ha? Arif tak kisah kalau Inas berkongsi kasih dengan ibunya. Memandangkan Inas seorang anak yatim piatu, apa tu? Dia memang nak buang Su dari hidup dia. Su? Dia dah kahwin dengan orang kaya, dah hidup senang lenang. Dia malu hidup dengan kita macam ni. Kat rumah kampung, orang miskin, orang susah. Su? Dahlah, kak. Su malas nak cakap pasal Inas. Lantak dia lah nak cakap apa ke, nak buat apa ke. Su! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, Sam. Hello. Awak sibuk nampak? Awak sibuk. So, how's your day? Okay. My day as usual lah. Banyak kerja. Lagi satu. Tak pernah ni cerita. Oh, lalala. How about my baby girl? Hai. Tengoklah. Banyak sangat thesis dia bagi saja je. Dah busy sikit ni. What do you cook? Wait. Surprise, what? Surprise! Sayang. Can you please clear the table for me, please? Thank you. Aku cakap nak kena kemas ni.
Smells good. You masak ke tapau? You. You ingat I tak pandai masak ke? I buat sendiri, okey? You ingat apa? I tangan bangku. Apa? Tangan apa tadi? Tangan bangku. Tangan bangku, eh? Anda merancang untuk melawat sahabat anda yang sakit di Arau Perlis. Anda tahu bahawa anda memerlukan 5 tindakan berikut. Iaitu memandu ke lapangan terbang, terbang ke kepala batas, memandu dari kepala batas ke Perlis, mengeluarkan wang dari ATM, beli buah-buahan. Apakah prasyarat bagi tindakan senario yang baru saya sebutkan? Kamal? Kamal? Ya, Prof. Kamu pergi mana, Kamal? Kamu dah sampai kepala batas ke? Ataupun dah sampai Arau Perlis? Kelas, ini tahun adalah tahun terakhir anda semua. Lepas ini, kamu akan bergelar sebagai siswazah dan mula mengorak langkah ke dunia yang baru. Kalau boleh, saya tak nak tengok ada di kalangan anda semua repeat ataupun fail dalam kelas saya. Lebih-lebih lagi, kamu, Kamal. Faham? Faham? Faham. Dah nak habis belajar. Tak sangka kan? Hari ni you yang dapat kahwin dengan Arif. Ya. Ha. Lepas ni, I nak kerja dekat International Architecture Firm. Dapat 2-3 big project. Ha. Retire and then round 2. Lelah, you ni kan suka berangan tau. I tak berangan lah. I tahu Arif bagi. Sebab tu I kahwin dengan dia. He's such an understanding gentleman, you know. Itulah. Ah, by the way, I dapat interview kerja dah next week. Really? Oh, yeah. Yeah, congrats, Inas. Thank you. Dah payah belum dapat lagi lah, tak payah congrats lah. Assalamualaikum, awak. Waalaikumsalam. Saya dengar awak dah banyak ketinggalan kelas. Sebab Inas ke? Inas dah pilih jalan hidup dia, awak. Dia sekarang dah kahwin. Dia dah jadi milik orang lain. Awak kena terima semua tu. Awak tak faham, Ayu. Awak silap, Kamal. Sayalah orang yang paling faham tentang cinta tak berbalas. Tapi itu bukan sebab untuk awak musnahkan masa depan awak. Takkanlah sebab Inas awak nak musnahkan cita-cita awak dan harapan ibu awak. Sayang-sayang juga. Tapi janganlah lupa dengan orang dekat depan mata awak yang ambil berat tentang hidup awak. Janganlah hancurkan harapan mereka. Ku tiap hari begitu, hidupku yang tertentu, rasa serasinya kita di saat mendatang. Henti tangan waktu, adakah yang seayu? Hai sayang, dekat universiti ni ke?
Saya nak abang pergi ambil. Okey. Okey, okey. Baik. Okay, one more. Say cheese. Say cheese. Okay. Alright. Nice. Cakap lah. Okay. Cheese. Say cheese. Cheese. Okay. Dah. Inas, saya rasa since saya dah kat sini, saya nak pergi jumpa ex-lecturer saya. Nah, you guys okay. Carry on, okay? Okay. Pergi lah. Okay? Alright. Bye. Okay, bye. Bye. I macam seriously, I macam tak percaya kita dah grad, okay? Oh, yeah, I pun. Jom tak kembali. Okay. Kembali, kembali, kembali. You. Eh, ambil apa? Okay. Cheesecake. Cheese. Alright. Lagi dah. Lagi. Banyak. Banyak-banyak pun boleh. Bye-bye. Bye. I'm very impressed. Kerja-kerja you semua very detail, well thought. Bagus. Okay. I rasa I'm okay with your presentation. Your qualification pun bagus. Macam inilah. I would like to offer you the position and I would like you to join us. Okay. Boleh you start next week? Betul ke? Okay, I tak nak cakap apa-apa. Yes. Oh, with pleasure. Oh, okay. Congratulations. Okay. Welcome on board. So, okay. I'll see you next week. Okay. Thank you very much for coming. Thank you. Okay. You, baby. Holy, balik hari ni. You, hari ni terbaik. I dapat kerja. Let's go, eh? Let's go, tak apalah. I tetap nak celebrate juga. I don't care. So, you kena belanja makan. You nak celebrate sebab dapat kerja ke ataupun bebas daripada I? Jadi kenapa you? Hah? I tak faham. I tak suka bila ada lelaki sentuh you. Peluk you. Inas. Jangan bagi I jumpa lagi you dekat dengan budak universiti tu. You. Aizal eh? Ha? You. I terserempak dengan dia. Ha? Nothing else. Lagipun it's just a friendly hug.
Hey, Nas. You friendly? Tak friendly. Aku peduli apa? Ah! Sini kau. Daripada universiti sampai sekarang dah kahwin pun, ada je lelaki dah dekat dengan kau kan? Helmi, stop! Hei, Inas, kau sedar tak kau siapa? Kau isteri aku! Aku tak ada share! You lupa ke Inas? You buang mak you sebab you nak kahwin dengan I. You tak ada siapa-siapa lagi, Inas. You cuma ada I. Eh, Inas, berapa kali aku nak kena cakap dengan kau, eh? Aku tak nak share kau!